Ini adalah dari Sally berkongsi pengalaman. Sally dan juga suaminya telah pun apa ni? Okey, kata Sally, beliau dan suaminya telah pun bermalam di Pulau Ubin, di salah sebuah kawasan antara air laut, antara mulut sungai dipanggil lah, tempat mengalirnya air laut dan bertemunya air laut dan air sungai di salah sebuah kawasan di Pulau Ubin. Saya tak nak sebutkan nama tempatnya yang lebih terperinci. Baik, kita akan teruskan dengan pengalaman-pengalaman anda di Ria 897 FM. Berikut ini adalah kisah yang diceritakan oleh teman kita. Okey, jap Beliau kata, beliau dengan suaminya pertama kali, selalunya kita, iaitu beliau dan suaminya, akan berpiknik. Ya, mereka berdua suka berpiknik sambil itu memancing di mana-mana tempat di Singapura. Dan kali ini merupakan kali yang pertama suami telah pun cadangkan untuk ke Pulau Ubin. Setelah mendengar rekomendasi daripada beberapa kawan di sana, boleh dapat ikan. Ya, ikan laut boleh, ikan air masin, air tawar juga boleh. Jadi tempat yang direkomendkan oleh teman suami memang tak jauh daripada kawasan yang kami turun jeti. Kata teman kita berikut ini, bila sampai di sana kami sebenarnya mengikut arahan daripada seorang teman lah yang sebelum ini suami tanyakan cara nak jalan ke sana. Kalau Casey pernah pergi Pulau Ubin, ini adalah tempat di mana bertemunya air laut dengan air tawar, air sungai dan air laut lah bertemu. Saya rasa saya tahulah tempatnya. Kata beliau, sampai sana suami pun pasang kemah. Kita pun mula dirikan kemah dan mula memancing. Dari sekitar pukul 3 petang sampailah kita nak pancing keesokan paginya, barulah kita akan pulang. Jadi Casey, pada malam yang dimaksudkan, setelah waktu asar nak masuk waktu maghrib, matahari pun dah tak ada, dah gelap gelita, hanya saya dan suami berada dekat kawasan Pulau Ubin, dekat kampung kawasan ... ni lah ya. Apa yang berlaku? Suami saya keluar, dengar bunyi loceng joran. Joran dengan kemah kami agak jauh. Jadi suami pun terus lari keluar untuk tengok dapat tak ikan. Saya pula duduk dalam kemah. Lat beberapa minit, saya pun jengukkan kepala saya dekat luar. Casey, pada pendengar Ria 897, kata teman kita ni, bila saya keluarkan kepala saya daripada kemah, saya ternampak tepi suami saya ada perempuan sedang menyangkung. Suami saya pula sedang sibuk tarik. Seolah-olah mata kailnya tersendat pada sesuatu. Yang saya hairan, suami saya tak perasan, tak nampak mungkin apa yang sedang menyangkung di sebelah kirinya. Casey betul-betul dekat tepi permukaan air, Casey, benda tu. Saya tengok lama, Casey, perhatikan betul-betul cara dia menyangkung, duk diam tak bergerak. Oleh kerana saya takut akan sesuatu berlaku pada suami, saya pun pekik. Abang! Suami toleh. Suami angkat tangan, saya panggil. Suami pun tinggalkan joran, datang ke arah saya. Sepanjang suami berjalan, benda tu masih lagi duduk menyangkung. Tapi hairan, suami langsung tak perasan. Saya pun panggil suami masuk dalam kemah. Suami tanya kenapa? Bang, tadi abang diri kat tepi sana tu, tengah joran, abang tak perasan ke sesuatu? Perasan apa? Casey, kata teman kita berikut ini, bila saya keluar jenguk dekat luar, saya tengok buat kali kedua, benda tu sebenarnya tak ada. Tapi yang ada tepi suami adalah batu besar. Hairan, Casey, awal tadi nampak bentuk macam manusia. Apabila kali kedua saya pandang, ada nampak macam bentuk batu warna hitam coklat besar di tepi joran suami. Suami kata, itu kan batu. Saya tak puas hati. Para pendengar Ria 897 FM. Jadi bila malam tiba sekitar pukul 1 pagi, saya dengan suami dah penat. Suami mula terlelap dan tidur dalam kemah. Saya pula tak boleh tidur sebab awal tadi ketika suami memancing, saya dah lelapkan mata saya seketika. Jadi apa yang berlaku? Saya sedang duduk, saya dengar bunyi tapak kaki di luar, macam ada benda lari. Mula-mula saya fikirkan babi hutan ataupun ular.
Jadi saya duduk dalam diam-diam. Tiba-tiba Kisi, saya buka sedikit pintu kemah ataupun pintu tent yang telah pun dizip rapi sebab kepanasan. Saya buka sedikit. Masuk angin meluru, bau wangi, harum sangat-sangat. Hanya Tuhan yang tahu perasaan saya yang begitu takut. Saya punya gatal Kisi. Saya tak tahulah apa yang saya fikirkan. Saya buka zip semua. Bila saya jenguk Kisi, alangkah terperanjatnya Kisi. Kisi, kemah saya, tepi kemah, saya jenguk luar. At the same time, kata teman kita, dalam masa yang sama, ada kepala jenguk tengok saya Kisi. Saya terpekik sekuat-kuatnya. Suami saya sampai terbangun dari tidur, tanya kenapa. Baik-baik mengantuk, segar buga dibuatnya. Malam tu saya dengan suami cuba tidur. Kami tak boleh tidur sampailah ke pagi dan terus pulang ke Singapura. Itulah pengalaman saya yang tak dapat dilupakan. Terima kasih dan selamat tengah malam.